الله أكبر الله أكبر الله. Hai lawak, pagi-pagi raya makan macam ni je. Awak tahu tak pagi-pagi patutnya makan bahulu. Mama, bahulu tu apa? Ish Mia ni, Google je lah. Awak tahu tak, saya ni dah rindu sangat dah nak balik kampung tu. Kat kampung macam-macam ada. Panjut ada. Mama, panjut tu apa? Mia, Google je lah. Awak kenal ke Pasu Seman? Saya rindu betul nak pergi rumah dia. Malam-malam raya kami ramai-ramai kacau bulu. Mama, Pasu Seman tu siapa? Mia, cuba Google.